13,944 kes baru COVID-19 dilapor hari ini. Walaupun kes harian melonjak akibat gelombang Omicron, Perintah Kawalan Pergerakan tidak akan dilaksanakan. Jelas Pengerusi Majlis Pemulihan Negara Tan Sri Muhyiddin Yassin, sistem kesihatan negara sudah bersedia menghadapi lonjakan kes berikutan pengalaman negara menguruskan virus berkenaan sejak 2 tahun lalu. I think pengalaman yang sudah ada itu memadai, membantu kita lah menguruskan situasi kita. Tapi sentiasa beringatlah tentang SOP yang telah pun ditetapkan oleh Kementerian Kesihatan. Beliau menyatakannya selepas mempengerusikan mesyuarat MPN di Putrajaya.